Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera. Hmm. Salam reformasi salam perjuangan saya ucapkan kepada rakan taulan sahabat handai, kawan-kawan, uh, musuh ketat, wala on wala on yang meminati saya. <laughs> terima kasih yang ikut saya follow saya dalam uh, Waalaikumsalam uh, terima kasih. Uh, kepada semua yang menonton saya di semua channel saya. Ada 5 platform saya live sekarang ni. Ada di YouTube, Facebook, TikTok, Twitter uh, TikTok saya ada dua account eh. Saya ada dua account Saya ada account pertama Dan saya ada account kedua Just in case Kalau account pertama saya kena ban um, Dan uh, Interesting juga Ada yang ikut saya Saya ada so Muhammad, You know who you are lah saya, saya ni ada Ada musuh sejati tau Saya ada peminat sejati Saya ada juga ada Musuh yang Peminat yang musuh sejati okay, betul lah, Betul lah ayat saya tu kan? Dia kata dia follow. Dia memang kalau masuk live saya memang nak maki lah. Dia akan maki live saya tiap hari. Tiap-tiap hari. So, dia dah ikut live saya. Saya rasa masuk tahun keempat lah dia ikut live saya ni. Wow. Empat tahun without fail. Every day dia akan ikut live saya. Dan dia akan hari-hari maki. Which is good lah. Terima kasih saya ucapkan juga. You know who you are. The unsung hero lah. <laughs> Okay uh. Okey tuan-tuan, hari ni kita akan uh, berbincang beberapa perkara. Uh, dan saya akan mohon maaf kalau sekiranya tiba-tiba saya jam uh, live top saya jam ke whatever saya minta maaf lah Okey, uh, mengenai SPR, mengenai persidangan ataupun uh, pilihan raya Sungai Bakap yang akan berlangsung tidak lama lagi kerana PRK, kerana kematian uh, penyandang uh, dewan apa ahli dewan negeri Sungai Bakap, Pulau Pinang. Kemudian um, ulasan terhadap pemberian kontrak kepada suami Hanayuh daripada negeri Selangor. Uh, mahkamah ayah ba arah Dusuki Bayar Fahmi Fazil undang, undang, undang saman uh, saman fitnah tapi bu bukan saman fitnah nanti tuan, tuan, -tuan tengoklah. Cikgu Gubat dan Pembogomo mengenai isu hasutan, benarkah AMNO terdesak nak tarik sokongan ahli yang telah dipecat? Okey, esok bermula daftar CD uh, diesel, apa yang anda perlu tahu dan bagaimana cara untuk pendaftaran tersebut. Uh, itu. Terima kasih. Siapa yang baru dalam dengan kita ni, tolong share-share tuan-tuan. Ni ada satu share. Ni ada empat share apa kata tuan-tuan. Tolong bantu saya share. Uh, apa orang kata? Uh, live saya dan juga yang ada dekat YouTube, dekat Facebook tu pun. Apa kata di dekat Twitter. Kalau Twitter, tolong retweet. Mohon retweet tuan-tuan. Uh, saya mohon kawan-kawan. Saya, saya tahu Twitter ni tak ramai tengok. Tapi ada. Bukan kita tak ada. Ada. Yang tengok dekat Twitter kan. Uh, so, kita mohon Uh, ramai-ramai retweet, ramai-ramai tengok uh, apa orang kata, share, like uh, kalau tak pun, paling kurang kalau kat Facebook pun tekan like, uh, and tekan like dekat Facebook, uh, itu yang paling kurang yang kita boleh contribute lah, insyaAllah, ok ok um, LTL, terima kasih juga yang menonton saya daripada pelbagai tempat kan. kita ada daripada Pontian, Subang, Jaya terima kasih, dan share, terima kasih Kak Ida uh, ni Kak Ida saya ni Razman, oleh tu, kau kutip tabung dari Kucing, Dayan-Dayan, terima kasih. <gambil> uh, kami orang baru tamat Hawana itu. Oh, ya, ya, I tahu, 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 uh, tahu, Dayan. Tahu buat baru tamat Hawana, nak. Um, Hari-hari dapat pahala dia, Alhamdulillah, kan. Uh. InsyaAllah, uh, tahniah juga. Saya lupa nak ucap tahniah kepada pengurusi-pengurusi, timbalan pengurusi rombakan uh, kepimpinan baru di setiap negeri uh, bagi Parti Keadilan Rakyat. Yang sebenarnya kita dah tahu lama dah Cuma kita tak ada nama spesifik lagi Kita dah ada dengar-dengar ura-ura tu ha, Tapi dah, dah disebut lah antaranya Sabah Sarawak tukar timbalan um, Penang kekal Kedah dah lama tukar Pahang lah itu tukar juga ha, Terengganu pun tukar ha, Kelantan pun tukar ha, So kita adalah nama-nama yang, yang mana telah Telah apa orang kata Telah menjadi pimpinan Dan kita ucapkan uh, tahniah Yang mana telah dilantik dan menggalas jawatan tersebut Baik kita terus to the crux of the matter. Okay. SPR bincang PRK Sungai Bakap pada mesyuarat 6 Jun. Suruhanjaya Pilihan Raya akan bermesyuarat pada 6 Jun bagi membincangkan mengenai pilihan raya kecil Sungai Bakap akan datang. Satu sidang media akan diadakan sejurus selepas mesyuarat itu diadakan. Uh, kata seterusnya SPR dalam satu kenyataan. Kalau kita tengok 6 Jun hari Kamis depan. eh uh, Hari Kamis depan. Walaupun tidak disebut dalam kenyataan ini, itu, mesyuarat sebegitu biasanya akan menetapkan tarikh penting untuk pilihan raya termasuk tarikh pengundian. Kursi Sungai Bakap uh, dikosongkan berkaitan kematian penyandangnya Nur Azamri Latif pada Jumaat lepas. Ikmal ik, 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 Rudin mengesahkan SPR menerima maklumat rasmi dari Presipika Dewan Negeri Penang, Chun Cundiang mengenai kekosongan itu. Dan dikendaki undang-undang untuk mengadakan pilihan raya kecil dalam tempoh 60 hari. Uh, yang diputus pas bagian hubungan tebal itu menewaskan calon pakatan harapan Huda Cik Ros daripada parti keadilan rakyat dengan majoriti tipis 1563 undi kalau kita tengok PN dapat 15,433 PH dapat 13,870 undi pada 2023 walaupun sebelum itu Amar Pitral bin Abdullah menang eh dengan 10386 AMNO 8038 dan PAS 4316 uh, tetapi undian pada 2023 pada PRK PRN 2023 uh, berbeza tetapi kali ini lebih menarik tuan-tuan eh kerana pilihan raya kali ini kita menyaksikan pertembungan uh, di antara pakatan harapan kerajaan Madani dan juga Uh, apa orang kata dan juga uh, perikatan nasional dia tidak bukan berlaku tiga penjuru. Uh, dalam PRN yang lepas, pilihan raya negeri yang lepas, AMNO tidak bertanding di DUN uh, Sungai Bakap ini. Namun, berkemungkinan besar AMNO mungkin akan bertanding di Perlis kalau sekiranya berlaku PRK di Perlis. Uh, dan AMNO juga lepas daripada KKB itu telah wujudkan satu Hmm, komitmen yang menarik eh yang menarik apabila memberi kerjasama kepada uh, calon DAP baru-baru ini dalam Kuala Kubu Baru yang saya saksikan sendiri dan dikatakan dalam kali ini PRK Sungai Bakar BN akan bantu calon perpaduan Zahid Barisan Nasional khususnya AMNO memberi jaminan akan menggerakkan jentrelnya bagi menghadapi uh, pilihan raya kali ini Uh, Dewan Undangan Negeri Sungai Bakap tidak kira siapa pun calon daripada mana-mana parti komponen yang dikemukakan oleh Kerajaan Perpaduan. Pengurusi BN juga Presiden AMNO berkata kerajaan perpaduan belum memperincikan mengenai calon yang sesuai untuk bertanding di kawasan dun berkenaan. Kita mendapati bahawa pengelihat kita guna adalah mana-mana parti politik dalam kerajaan perpaduan yang berada dalam kedudukan kedua. Maka parti itulah menjadi calon. Kita akan perincikan soal calon itu. Namun BN khususnya AMNO akan menggerakkan jentera di Sungai Bakap biar siapa pun calon yang kemukakan oleh kerajaan perpaduan katanya. Ahmad Zahid yang kini berada dalam rasuan rasmi di China, China berkata, setelah menya, uh, demikian setelah menyaksikan majlis penanda tanganan MOU uh, di antara serta surat niat, eh, masing-masing uh, di antara SKS Coach Builders dan juga CRC, Mara Laida dan SKS serta Mara Corp dan juga China Electrical Equipment. Okey. Uh, yang menariknya eh, kalau kita tengok keputusan yang saya tunjukkan tadi, ya eh, um, pada PR, PRN yang lepas, PRU dan PRN yang lepas pada tahun 2018, Amno memang bertanding dan Amno ber, berada di tempat yang kedua. Bila masuk ke PRN yang lepas tahun 2023, Amno tidak bertanding. Tetapi hasil kajian kita pada waktu itu sebab masa itu baru Kerajaan Perpaduan baru tertubuh sebagainya, walaupun Amno tidak bertanding, tetapi kebanyakan pengundi Amno sama ada tidak turun mengundi ataupun mengundi perikatan nasional. Itu yang berlaku. Sama ada mereka tidak turun mengundi ataupun mereka mengundi calon perikatan nasional pada waktu itu sehingga lebih kurang kalau dalam dalam data yang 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 diperolehi lebih kurang 4000 uh, pengundi yang yang kita tahu mengundi AMNO berpindah undi mengundi perikatan nasional pada PRN yang lepas sehingga menyebabkan kekalahan uh, apa orang kata calon perikatan uh, sorry pakatan harapan Namun begitu, itu PRN yang lepas. So dalam pilihan, pilihan raya kecil kali ini ada dua yang menarik tuan-tuan eh. Satu berkenaan dengan undi 18. Ya, kan. undi 18 itu satu kelompok baru. Kedua adalah berkenaan dengan undi atau kluster AMNO. Ya kan, iaitu pengundi yang mana penyokong AMNO sebelum ini. So saya percaya kalau sekiranya dengan usaha sebagaimana yang pernah dilakukan di Kuala Kubu Baru atau lebih lagi pengundi AMNO berkemungkinan akan swing uh, kepada perikatan, perikatan harapan uh, dan akan swing, maksudnya swing daripada perikatan nasional pergi menyokong kembali perikatan harapan. Itu, itu yang paling utama sebenarnya. Kemudian yang kedua undi kluster daripada golongan anak muda yang mana uh, yang ni uh, apa orang kata masih dalam untuk grab, masih lagi untuk untuk both parties. Dia eh. both parties tak boleh claim. Oh anak muda akan sokong kita tak? Even PN pun tak boleh, even PH pun tak boleh dan kita kena faham sentimen anak muda ni dia bukan sentimen uh, aku sudah ada pilihan dan aku faham apa yang aku pilih tak majoriti mereka tak tak ada sentimen itu sentimen mereka sama ada aku ikut kawan sentimen mereka sama ada aku ikut mak bapak aku <giggle> sentimen mereka apa yang aku tengok dekat TikTok dia tak faham pun apa yang mereka pilih jadi yang kali ini, uh, menariknya tuan-tuan, eh, mereka sekarang terdiri daripada mereka yang baru lepasan SPM. Dan uh, ini akan jadi satu perkara yang sangat menarik uh, untuk kita lihat pertandingan kali ini. Dan yang lagi menarik tuan-tuan, kerana apa? Kerana sebelum ini, kalau dekat Kuala Kubu Baru, yang bertanding itu adalah Bersatu. Yang ini, yang bertanding adalah PAS. <laughs> yang Bersatu bertanding pun, kalah Bersatu, Perikatan Nasional kalah. Saya rasa teruk kena bahan geng-geng pas kan? <laughs> so kali ni bayangkan kalau kita pergi Sungai Bakap ni Kalah pula calon uh, pas di Sungai Bakap oi saya rasa tak keluar gua dia orang sebulan, dua bulan tu oh. <laughs> Tapi kalau korang kalah, eh kita kalah tu biasalah Kita incumbent, dia, dia incumbent kan? Dia memang apa orang kata? menang kat situ. Tapi kalau dia orang kalah macam mana? Ah, dan disebab itulah insya-Allah tuan-tuan, saya sendiri akan memberi komitmen kalau saya tak ada uh, kalau tengok tarikh yang sesuai lah sebab itu, tunggu SPR umumkan 6 hari bulan Jun ni. Tarikh yang sesuai kalau kena pada tarikhnya berkemungkinan besar saya akan berkampung di Sungai Bakap. Saya akan berkampung dengan Sungai Bakap ni. Ha, so kalau tuan-tuan uh, Kalau saya berkampung kat situ nanti uh, InsyaAllah adalah jumpa saya ada kat situ Mana-mana uh, yang sekitar-sekitar Sungai Bakap tu Ada nanti saya akan berkampung dekat situ Mungkin kalau dua minggu, dua minggu lah Kalau tiga minggu, tiga minggu lah ha, kan? So kita ready Dan terima kasih yang dah pun menderma Okey tuan-tuan, ni satu lagi uh, Dana untuk pergi ke Sungai Bakap ni Bukan dana daripada parti Bukan juga dana daripada kerajaan Kerajaan jauh sekali lah ha, Walaupun kami dah menang jadi kerajaan tidak ada dana daripada kerajaan. Lillah ta'ala kita kata. Tak ada kerajaan bagi duit dekat Suardi morning. Kau pergi kempen tak ada. Lillah. Saya kata. Saya cakap macam tu. So far daripada parti tak ada. Mungkin ada. Tapi saya tak, tak, saya tak tak minta lagi so semua dana ni adalah daripada kami sendiri tim kami tim Black LTL uh, Ayuh Gempo kami ni uh, dan juga tim AMG dan juga tim uh, apa orang kata SKOM SKOMM uh, Sekretariat Komunikasi Madani Malaysia uh, SKOMM so ini kami akan gabung dan kami akan buat gerakan kami sendiri untuk memasti dan memacu pilihan raya kali ini dan kami fokus dalam social media kami akan fokus dalam social media. Siapa pun calon. Kan? Official tak official tu tak penting. Yang penting kami akan bantu sedaya upaya kami dan insya Allah kami akan turun dalam satu ketumbukan lah. Ha, dalam satu, uh, bukan saya seorang lah arti kata dalam tim kami. Insya Allah. Insya Allah. Jadi kita dah cari tukang masak. tukang masak kerjanya enteng. Hari-hari masak nasi goreng. So kita dah ada tukang masak. Kita ada empat orang tukang masak. Biasanya kita macam tu tuan-tuan Kami akan ada rumah uh, Homestay yang kami akan ambil Semua tidur situ Siapa dapat bilik dulu Dia duduk bilik Kalau tak tidur atas lantai Siapa kemudian tidur atas lantai So itu ada bilik kita Ada tempat podcast kita Ada tempat live kita Kita ada tukang masak kita nanti Ah, uh, Kita akan ada empat orang tukang masak Yang akan bergila-gila Yang akan memasak untuk semua jentera kita insya Allah yang jentera ni lah jentera social media kita ni insyaAllah yang jentera pilihan raya tu lain uh, yang tu official yang tu bawah calon nanti yang ni Uh, di bawah kami sendiri. Uh, itu inisiatif kami sendiri. Alright. Terbaik. So, habis kat situ. Habis dekat situ, tuan-tuan. Baik. Seterusnya. Cerita Jolo sikit, eh. Pegawai penyiasat SPRM setuju Jolo Dalang dalam 1MDB. Seorang pegawai penyiasat SPRM dalam kes 1MDB bersetuju dengan pasukan bersetuju dengan pasukan pembelaan Najib Razak bahawa ahli perniagaan dalam pelarian Lotek Jo bertindak sebagai dalang untuk 1MDB. Nur Aida Arifin berkata demikian ketika pemeriksaan balas daripada peguam Muhammad Syafiq Abdullah uh, dalam kes yang ben, uh, uh, pengubahan wang haram berjumlah 2.27 bilion terhadap Najib di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur pada hari ini. Um Syafiq berkata Syafiqi bertanya, anda kata anda kata Jolo main peranan utama aktif dalam mengatur operasi 1MDB. Adakah maksud anda macam permain catur atau puppet master? Betul. Anda kata Jolo macam puppet master? Dalang. Dia catur, iaitu buat pencaturan. Anda faham permainan catur? Ya. Anda kata dikawal oleh mdb Ya. Lalu perbincangan sebelum ini, pihak pendakwaan berhujah Jolo adalah cerminan Najib dan dia memberi arahan kepada anggota pengurusan 1MDB. Namun, pasukan pembelaan berkata Najib tidak tahu menahu mengenai penyelewangan dalam syarikat itu dan sebarang salah laku didalangi Jolo dan anggota pengurusan yang lain. Pada 2019 ketika perbicaraan di depan hakim Colin uh, Colin Lawrence Squara uh, bekas pegawai khas Najib Amhari Effendi Nazaruddin dalam keterangannya berkata Jolo bertindak sebagai seorang puppet master. Dia berkata Jolo berupaya untuk meletakkan orangnya di peringkat untuk uh, di pelbagai peringkat untuk memastikan tujuannya dapat dicapai. Dia juga mengibarkan Jolo sebagai seorang pengadil yang mempunyai hubungan dengan pelbagai pihak dalam semua perlawanan sebuah perlawanan bola sepak termasuk pengurus kedua-dua dan malah orang yang buat stadium serta menyebabkannya sebagai master manipulator. Sementara itu, Nur Aida dan Syamie berbeza pandangan. Berhubung sama artikel 117 dalam MNA, Memorandum of an Association, 1MDB memberi kuasa mutlak kepada seorang Perdana Menteri atau tidak. Menurut Syafi'i, berbeza dengan MNA syarikat itu, MNA Petronas memberi kuasa mutlak kepada Perdana Menteri untuk menolak keputusan syarikat itu. Nur Ades setuju dengan kenyataan itu dan pada masa sama menegaskan MNA 1NV turut memberi kuasa serupa kepada Najib ketika dia menjadi Perdana Menteri. Menurut artikel 117 itu, persetujuan bertulis Perdana Menteri diperlukan sebelum 1MDB membuat keputusan dalam pelbagai perkara. Perbicaraan ini sambung esok. So, sekarang ini Najib, uh, uh, apa, pihak pembelaan uh, untuk Datuk Seri Najib Razak, berhujah bahawa Najib tidak mempunyai kuasa uh, dalam menentukan keputusan uh, dana pengubahan wang haram dana 2 bilion lebih itu. Now, kalau dalam kes 1MDB kali ini eh, untuk pengubahan wang haram, eh, mereka tidak mempertikaikan, tidak ada perbincang atau pertikaian tentang soal sama ada 2 bilion itu ad, ada tak berlaku transaksi 2 bilion itu dan adakah 2 bilion itu duit halal atau duit haram maksudnya transaksi itu berlaku berlaku secara legal atau illegal tak ada pertikaian itu bermakna berkemungkinan uh, even peguam uh, peguam bela pun bersetuju bahawa transaksi itu berlaku dan duit itu adalah duit haram so bukan dia perbincangan itu tidak fokus kepada sama ada duit haram atau tidak tetapi perbincangan itu fokus kepada siapa yang ada kuasa untuk membuat keputusan kepada penyelewengan tersebut dan pembela peguam uh, bela menggunakan hujah bahawa Najib telah diperdaya oleh Jolo sewaktu membuat keputusan pengubahan wang haram tersebut. Uh, jadi uh, hujah yang digunakan oleh peguam bela bahawa Najib sebenarnya telah di, uh, di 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 diperdaya oleh Jolo dalam dalam perkara ini dan dia dia menggunakan hujah bahawa uh, bukanlah Najib yang membuat keputusan sebaliknya beliau telah diperdaya dan ditipu dalam membuat keputusan mengenai 1MDB. Jadi kita tengok nanti keputusannya bagaimana berkenaan dengan perkara tersebut. Menarik. Habis kat situ. Okey. Okay. <coughs> uh, Okey, kita buat cerita baru pula eh. Uh, bawa ni tuan-tuan eh. Uh, um, kecoh satu cerita lah, satu kisah. Dia... Uh, ada uh, Okay, saya mula macam ni Selangor di bawah MBI Menteri Besar Incorporated Telah menganugerahkan satu kontrak Ha, telah menganugerahkan satu kontrak ha, di bawah syarikat MBI dinamakan Mobility Selangor. Um uh, <coughs> Mobility Selangor kepada sebuah syarikat yang dinamakan Asia Mobility Technology Sdn Bhd atau Asia Mobility Suam, uh, sebuah firma yang dikaitkan yang dimiliki dengan uh, oleh suami Menteri Belia dan Sukan Hanayo. Okay, So dikatakan bahawa ini adalah satu uh, kesilap kesalahan kerana Selangor memberikan kontrak kepada syarikat yang mana mempunyai kaitan dengan uh, apa seorang menteri di bawah kerajaan perpaduan. Namun hari ini uh, hari ini uh, hari ini Azam Baki telah mengeluarkan satu kenyataan. Azam Baki berkata, tiada salah beri kontrak kepada syarikat Somio. Ketua Sprosje SPM Azam Baki berkata, tidak melihat sebarang kesalahan undang-undang berhubung pemberian kontrak inisiatif mobiliti Selangor kepada Asia Mobility Technologies Senyam Berhad, sebuah firma yang dikaitkan dengan suami Menteri Bilia dan Sukan. BH melaporkan Azam sebab berkata ini kerana kontrak itu diberikan oleh entiti berbeza iaitu Kerajaan Negeri Selangor dan bukannya oleh Kementerian Yoh. Saya tidak mengetahui lanjut mengenai kes itu tetapi apa yang saya ingin katakan sekiranya satu kontrak yang tiada kena mengena dengan tugasan pihak yang dibangkitkan ia bukanlah satu kesalahan. Saya tidak nampak ia mempunyai kaitan dengan Kementerian Belia dan Sukan. Dan dia sori ant, kaitan antara Kerajaan Selangor dan Kementerian Belia dan Sukan. Tetapi ia berlainan sekiranya KBS memberi kontrak itu kepada syarikat berkenaan. Ia berkata demikian dalam sidang media. Okey. So dalam masa yang sama, Bersatu dan ada juga pimpinan AMNO tidak bersetuju dengan kenyataan uh, apa orang kata SPRM ini. Kontrak buat syarikat suami menteri, pemimpin AMNO Bersatu bidas SPRM. Pemimpin pusat uh, Amno, uh, sorry, pemimpin pusat Amno, Muhammad Puan Zakarshi, membidas Ketua SPRM Azam Baki yang berkata dia tidak melihat sebarang kesalahan undang-undang berhubung pemberian kontrak fasiliti inisiatif uh, sorry inisiatif mobiliti Selangor kepada Asia Mobility. Uh, KBS mendapat kontrak daripada Kerajaan Selangor dan dia adalah Menteri Belia dan Sukan jadi tiada kaitan. Oleh itu tidak perlu siasat walaupun bukan melalui tender terbuka. Ia bukan conflict of interest. Oh gitu katanya dalam satu arahan Facebook. Uh, di, Puan Azulis lah menurut. Uh, okay. Di, kita tak boleh nak klik tu. Ahli majlis tertinggi UMNO itu seterusnya menyoal. Mengapa dalam kes NFC. Yang membabitkan suami bekas Menteri Pembangunan Keluarga dan Masyarakat. Ismail. Uh, okay, uh, Syarizat Abu Jalil. Ia disiasat dan dibawa ke mahkamah. Ha. Persoalannya, kenapa dalam kes Fitlot dulu, Tan Sri Syahrizad disiasat? Akhirnya, mahkamah membuktikan keluarga beliau mangsa fitnah selama 12 tahun, kata Puan. Azam hari ini dipetik sebagai berkata, suami Yoh, uh, suami dia nama Chandran Munyandi, tidak perlu disiasat kerana kontrak diberikan oleh entiti berbeza, iaitu Kerajaan Negeri Selangor dan bukan oleh kementerian yang diterajui oleh isterinya. Saya tidak mengetahui lanjut mengenai kes itu, tetapi apa yang saya ingin katakan, sekiranya satu kontrak tiada kena mengena dengan tugas, ia bukanlah satu kesalahan. Saya tidak nampak ia mempunyai kaitan dengan KBS, kata ni lah. Pada Oktober tahun lalu, Mahkamah Tinggi memutuskan Putrajaya Jaya gagal membuktikan sebarang salah guna berkaitan pinjaman 250 juta kepada uh, apa National Feedlot Corporation. Hakim Andan memutuskan bahawa wang pinjaman tidak digunakan secara salah dan tiada pelanggaran kewajipan fidusiari oleh 11 defendant. Mahkamah juga membebaskan keluarga Salis sepenuhnya. Sementara itu, turut memidas adalah Ketua Pendengar Bersatu Razil Idris yang berkata dirinya tidak melihat sebarang kaitan antara pemberian kontrak projek uh, rintis demand response transit oleh Kerajaan Selangor dengan Menteri Belian dan Sukan apa yang SPRM seolah-olah nampak buta adakah KP SPRM yang baru pemberian kontrak begitu saja mengatakan pemberian kontrak tidak ada salahnya rakyat yang marhain pun boleh nampak dari aspek salah urus salah tata kelola, kemungkinan ada salah guna kuasa salah jawatan dan sebagainya semua ini perlu dipahalusi ok ok, alright saya komen beginilah tuan-tuan eh saya baca dua-dua komen tersebut dan saya komen. Pertama, um, <coughs> saya tak bagi conclusion. Yang conclusion nanti biar mahkamah tentukan sebab asal mobility akan saman. Berkemungkinan kalau asal mobility dengar live saya, dia boleh saman juga uh, Razali Idris serta dia boleh saman juga uh, apa orang kata Pu uh, Puan Zakarshi dalam isu ini uh, dia boleh saman kedua-duanya ini sebab telah menyatakan bahawa uh, memberi indikasi seolah-olah Mobility Asia ini uh, adalah sebuah syarikat yang korab. Okey, tak apa. Dia begini. Um, pertama, kenapa Azam Baki, kita lihat daripada aspek undang-undang dulu, mengatakan bahawa perkara ini adalah satu perkara yang tidak ada kesalahan daripada segi undang-undang. Dan kenapa kes ini ataupun pertuduhan ini berbeza dengan NFC? Okey. Now, kita bercakap aspek undang-undang. Kita tak bercakap aspek morality. Now, morality... Kalau aspek moraliti sebenarnya, uh, boleh atau tak boleh, kalau kita lihat yang itu Nazri, uh, seorang komentator ekonomis, uh, telah pun membuat kenyataan dan saya dah letak dalam Facebook saya mengenai perkara tersebut. So, dia tak setuju. Okay, secara asasnya, dia tak setuju. Tetapi, dia tak setuju daripada aspek moralitinya. Dia bukan tak setuju daripada aspek legalnya. Now, legal dia, apa yang Azam baki, dan ini saya cuma ulang balik apa yang Azam cakap, uh, bahawa Kontrak itu bukan dianugerahkan oleh syarikat yang dikuasai oleh Hanayo. Kontrak itu dianugerahkan oleh Kerajaan Negeri Selangor yang Hanayo tidak ada kuasa ke atasnya. Okey, itu yang pertama. Dan yang kedua, kalau kita tengok, penganugerahan kontrak tersebut adalah melalui proses yang dibenarkan. Okey, melainkan boleh dibuktikan ada penyalahgunaan proses ataupun terdapat Uh, apa orang kata pembayaran ataupun unsur rasuah di dalam perkara tersebut maka ia tidak boleh dianggap sebagai rasuah kalau tidak tuan-tuan masalah so lepas ini siapa-siapa ketua bahagian AMNO, ketua PKR uh, PKR amanah DAP mana dalam jawatan tak boleh dapat kontrak dan projek kerana apa kerana anda ada kaitan dengan syarikat ataupun dengan parti yang sekarang ini memerintah di dalam negara betul tak kan uh, dia akan ada isu itu Now uh, satu aspek kekeluargaan. Now bila kita pergi kepada itu itu daripada segi undang-undang eh maksudnya rasuah ini apa berlaku apabila seseorang itu mempunyai kuasa dan dengan kuasa dia dia sama ada memberikan ataupun meniadakan. Sama ada dia menyediakan, memberikan, menganugerahkan ataupun dia menghentikan apa-apa uh, saja berkenaan projek ke tender ke berkenaan dengan uh, apa orang kata hukuman ke apa maka itu dikatakan penyalahgunaan kuasa dan boleh diletakkan sebagai uh, diletak di bawah akta SPRM dianggap sebagai rasuah baik namun begitu buat uh, zakarshi kaitkan dengan NFC dia kata kenapa NFC dulu kena tahan Baik, NFC dia bukan isu rasuah perse dia isu penyalahgunaan dana jadi so, itu saya kata contoh buat zakarshi ni tak betul cerita NFC dulu bukan cerita ni kalau saya baca saya baca kes tadi kan dan mahkamah telah memutuskan di dalam kes NFC dia bukan isu rasuah dia bukannya syariat harizat zalil bagi projek itu ataupun uh, apa orang kata uh, pinjaman 250 juta itu kepada suami dia dia bukan macam tu isunya berlaku kerana dikatakan dituduh NFC telah menyala, menyalahgunakan dana bernilai 250 juta untuk pembelian barang-barang yang tidak sepatutnya seperti kondo dan sebagainya. Sepatutnya duit itu digunakan untuk beli lembu tapi dikatakan untuk beli kondo. Ha. Tapi mahkamah memutuskan tidak. Tidak ada penyalahgunaan kuasa di dalam isu tersebut. Baik. So, dia dua kes yang berbeza. Kita tak boleh kata NFC. Zanpun Al-Zakashi menggunakan contoh NFC itu tak betul untuk nak kaitkan dengan isu ini. Kalau dia nak guna contoh terbaik sebenarnya dia boleh guna contoh antaranya adalah 1MDB ataupun dia boleh guna contoh uh, apa orang kata 300 juta yang masuk dalam akaun Bersatu. Yang tu dia boleh guna. Di mana Muhyiddin Yassin sebagai Perdana Menteri pada waktu itu telah menganugerahkan antara lain kontrak kepada syarikat seperti Niap Tourism Merahad memberi jaminan uh, tentang uh, apa orang kata yayasan Bukhari hari itu, eh. Right? Dan daripada situ, dia mendapat balasan sejumlah wang dan dimasukkan ke dalam akaun bersatu. Yang tu contoh di mana ada kuasa, ada permintaan dana untuk dia melakukan sesuatu. Maka itu klasik kes of salah guna kuasa dan pengubahan wang haram. So dalam kes ini, Hanayoh tidak terlibat dalam negeri Selangor. Hanayoh tidak ada pun dalam negeri Selangor. Dia menteri di federal. Projek ini dapat di peringkat negeri yang menganugerahkan adalah menteri besar Incorporated apa orang kata YB Amir Amesh YB lah YB yang kalau ikut daripada segi parti pun dia adalah parti PKR dia bukan DAP even kalau di DAP pun bukan satu kesalahan pun kalau satu kesalahan tuan-tuan tuan-tuan daripada parti amno, daripada PKR daripada Amanah daripada kalau PN memerintah lepas ni daripada PN tak boleh minta tender tau lah. kita tak boleh masuk tender sebab kita ahli parti kalau teruk kita tuan-tuan masuk projek pun dah tak boleh dah kerana kita ahli parti. Ha. dan dan tuan-tuan, suami atau isteri yang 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 minta tender dalam kerajaan ni daripada kalangan YB YB ni bukan benda yang tidak diketahui. It's known. Kan? Dia diketahui. Kan? Pasangan dia kalau isteri atau suami dia sebagai menteri ataupun sebagai ahli parlimen Suami atau isteri dia, pasangan dia ada buat bisnes dan ada di kalangan mereka yang minta tender daripada kerajaan. Dan dapat tender tersebut. Soalan dia, dan kalau tak ada kaitan dengan syarikat dia adakah dia satu kesalahan ah ha, itu persoalan dia now dalam dalam merangkumkan perkara ini eh uh, berkenaan dengan perkara tersebut maka Asia Mobility syarikat yang dikatakan milik uh, suami Hana You itu telah mengeluarkan satu kenyataan Asia Mobility pertimbang tindakan undang-undang isu dawaan tender DRT Asia Mobility Technologies menegaskan pelantikannya sebagai salah satu Daripada dua syarikat yang dipilih untuk menjalankan perkhidmatan demand responsive transit, di bawah inisiatif Selangor Mobility telah dilakukan melalui proses awam hampir setahun yang lalu. Lembaga pengar lembaga pengarah urusan sorry, syarikat berstatus Malaysian Digital itu berkata pihaknya telah dijadikan subjek kempen atas talian baru-baru ini oleh pihak tertentu yang tidak dikenali yang telah menimbulkan keraguan terhadap proses pelantikan syarikat tersebut. Syarikat itu juga berkata akan mempertimbangkan kemungkinan untuk mengambil tindakan undang-undang berhubung perkara itu. Sebagai syarikat yang komited terhadap tanggungjawab kepada pelanggan dan pemegang saham, kami mengambil serius tuduhan ini dan akan mengundangkan saluran undang-undang untuk menjaga reputasi dan kredibiliti kami. Ini suami Hana Yuh. Ha? Kami melihat perkara ini sebagai serangan tidak berasas ter terhadap sebuah syarikat teknologi Malaysia yang baru berkembang. Pelentekan kami sebagai salah satu daripada dua penyedia perkhidmatan di RT untuk program Selangor Mobility diumumkan pada 15 Jun 2023 di forum awam yang dianjurkan oleh MBSA dan juga MBI. Ini disusuli pelancaran rasmi Rogo Selangor Mobility dan pengumuman zon pada konvensyen Bandar Pintar Ekonomi Digital Selangor pada 20 Oktober 2023. Penentangan juga diumumkan dalam kenyataan akhbar pihak kami yang turut disiarkan dalam pelbagai agensi berita dan diterbitkan di laman, web kami. Okay. So, uh, daripada kenyataan ini, kita dapat lihat bahawa berkemungkinan besar Asia Mobility akan mengambil tindakan undang-undang dan kalau pun begitu saya sarankan mulakan dengan dua orang inilah. Kan <tuk tangan> ah buat zakarshi dan juga ni. Itulah I Amin. Mean, kalau betul kalau dua orang itu betul maka bawa ke mahkamah dan buktikan di mahkamah bahawa ini adalah satu kes rasuah dan kalau menang kes itu maka mereka boleh dihadapkan iaitu Asyam Mobility dan juga Hanayu boleh dihadapkan ke SPRM. Macam. Boleh kan? Alright. Okey. Kita ubah cerita lain dulu eh. Perdana Menteri, tak apa taraf kebebasan media jatuh kerana tegas isu 3R. Perdana Menteri Anwar Ibrahim hari ini mempertahankan tiga, tidak akan tegas kerajaan terhadap ucapan menghasut satu langkah yang secara tidak langsung menyumbang kepada penurunan taraf Malaysia dalam indeks kebebasan. Dalam ucapannya pada Hari Wartawan Nasional Hawana di Kuching, Anwar mengambil maklum kritikan RSF terhadap kerajaan serta kehadiran wakil RSF di majlis itu. Jika kita membenarkan perkawaman berkembang atau fascism atau ketaksuban agama untuk bebas di negara ini, maka kita mesti menjangkakan kemungkinan pergeseran, perbalahan kaum dan ketidakharmonian negara agama. Sudah tentu kami dikritik. Rakan kita dari RSF ada di sini katanya. Kedudukan Malaysia dalam tanda, indeks kebebasan akhbar jatuh 34 anak tangga ke kedudukan 107 berbanding 73 tahun lepas dengan markah 52.07. Saya tak kisah. Tidak mengapa jika diturunkan kerana kita tegas menentang perkauman dan fanatik agama. Oleh kerana pandangan saya untuk menyelamatkan negara ini, untuk melindungi hak majoriti dan minoriti adalah lebih penting daripada mendapat markah tinggi atau pengiktirafan antarabangsa, kata Anwar disambut tepukan daripada tetamu yang hadir. Anwar menyatakan bahawa sebelum memegang jawatan sebagai Perdana Menteri, telah menjelajah dunia sebagai ketua pembangkang dan menerima pujian antarabangsa atas pandangannya tentang keperluan kebebasan media. Dalam kedudukan kuasanya sekarang, dia menegaskan tidak ada kompromi berhubung pendiriannya mengenai kepentingan media yang bebas. Kita mesti memenangkan ruang itu jika tidak demokrasi tidak akan matang. Tapi di manakah kita harus letakkan sempadan? Katanya. Sebab itu, Datuk Syed Anwar Ibrahim kita dah menegaskan, eh, dia ada beza sebenarnya di antara kebebasan secara mutlak dan kebebasan mengkritik serta kebebasan untuk kita nak memainkan isu 3R. Isu 3R adalah satu perkara yang tak boleh dikompromi, terutama melibatkan race, religion dan juga royalty. Tiga perkara ini tak boleh kompromi menurut Datuk, Datuk Seri Anwar Ibrahim. Tak apalah, kata kita punya ranking jatuh dan sebagainya, jangan main isu 3R. Baik, tuan-tuan. Ramai orang tak puas hati benda ni, dia kata, mana boleh kita nak mainkan juga isu ini. Tuan-tuan tak? Anwar Ibrahim ni kejam. Diktator. Tuan-tuan tak? Tuan-tuan -tonton pergi maki Anwar Ibrahim, dia tak ambil tindakan pun. Adakah siapa yang sekarang ini didakwa kerana memaki Anwar Ibrahim? Ada tak sesiapa yang didakwa kerana memaki Anwar Ibrahim? Tak ada. Kalau Anwar Ibrahim ambil tindakan, kalau fitnah, dia ambil tindakan saman sivil. Tapi kalau maki, saya tengok hari-hari orang maki Anwar Ibrahim lah. Saya ada buat video TikTok. Malah bersih buat demo untuk reformasi. Mas malah bersih siap cakap reformasi itu mati dan kritik Dato' Seri Anwar Ibrahim. Tak ada masalah. Tapi bila menyentuh isu royalty, race dan religion, yang situ ada masalah. Di situlah kita berbeza dengan uh, negara lain. Negara lain kebanyakan kebanyakannya utama negara barat, dia base kepada satu uh, biasanya satu religion ataupun atau dan satu bangsa. So dia tak ada isu rencam kepelbagaian uh, bangsa dan juga agama ni. Dia tak tak terlalu drastik isu itu dan kalau ada pun golongan itu golongan yang terlalu minoriti. Golongan yang terlalu minoriti tuan-tuan. Dan kita nak ke supaya kita jadi satu bangsa macam 1969 dulu? Kan? Kerana bangsa agama kita sampai nak bergaduh, nak bertumpah darah sesama sendiri. Dan apa yang disebutkan itu benar. Kita tengok baru-baru ni tentang isu ulu tiram. Bagaimana serangan ke, di balai polis dilakukan oleh orang yang fanatik kepada agama sehingga menyebabkan kematian dua orang-orang Islam. Dan KDN pun telah mengeluarkan nyataan menahan keluarga lelaki tersebut. Polis perlu lebih masa siasat suspek balai ulu tiram. Polis memerlukan tempoh lebih banyak untuk melakukan siasatan lanjutan dan menyeluruh terhadap insiden serangan di ulu tiram Johor Bahru. Menteri Dalam Negeri, Datuk Seri Safudin berkata penahanan lima ahli keluarga suspek di bawah SOSMA adalah relevan kerana tindakan membunuh anggota polis adalah satu perbuatan yang sangat serius sekaligus mengganggu gugat keselamatan rakyat. Lebih lagi, re reaksi Singapura memperketatkan kawalan keselamatan. Jadi, ke arah itu, beberapa akta yang kita guna pakai, misalnya pada peringkat penahanan, kita guna akta ke kanun kesesatan dalam dan tempoh tahanan, mengikut itu belum lagi menyelesaikan semua urusan sesatan. Berdasarkan magnitud kes ini, pasukan polis memerlukan tempoh yang lama untuk menyempurnakan siasatan bagi memastikan isu keselamatan dan keamanan rakyat terjamin, katanya. Beliau berkata, menjawab soalan pemberita berkaitan justifikasi penahanan ahli lima ahli suspek sebagai uh, uli tiram di bawah sosma. Okey, ini saya letak tepi dulu topi saya sebagai orang PKR dan juga ada jawatan dalam PKR. Saya secara personalnya saya tak setuju penahanan lima ahli ini, lima ahli keluarga ini di bawah sosma, tuan-tuan. Kalau kita nak tahan dia di bawah akta akta biasa tu boleh. Kita tak ada masalah. Eh. Akta biasa itu kita boleh menahan sehingga 7 hari. Kita boleh tahan mereka sehingga 7 hari dan siasatan itu boleh dilengkapkan dalam tempoh tujuh hari. Tetapi untuk mereka ditahan di bawah SOSMA itu bagi saya itu adalah, saya, itu adalah satu tindakan yang tidak sepatutnya dilakukan oleh kerajaan ini. Kita selama ini dan daripada dulu lagi, kita menentang dikronian punya undang-undang seperti ISA dan juga SOSMA. I mean, mungkin ada orang tak setuju dengan tindakan saya tetapi kita ada undang-undang lain yang kita boleh gunakan untuk nak tahan dan untuk nak soal siasat mereka. Saya tak nak cerita panjang tentang SOSMA ni dia ada ada benda dalam Sosma ni yang sebenarnya saya tak boleh nak cerita. Kalau siapa yang tahu dia tahulah apa yang ada dalam Sosma ni. Dan apa bidang kuasa dan lanjutan Sosma yang mana undang-undang lain tak ada. Dan kenapa kita dahulu beria nak reform undang-undang negara kita antara lainnya adalah untuk memastikan keadilan kepada sesiapa pun rakyat Malaysia yang kita tahan di bawah undang-undang kita nak memastikan keadilan itu ada. Sebab itu kita pun parti kita pun nama Parti Keadilan Rakyat. Because asas atau base kepada kepada apa orang kata? perjuangan ataupun ideologi kita adalah asas kita adalah keadilan. Bermakna adil kita dalam semua aspek. Yang melakukan serangan itu adalah lelaki anak mereka yang telah pun dibunuh meninggal dunia di dalam serangan tersebut. Dah meninggal dunia dah. Dia adalah penyerang tersebut dah meninggal dunia. Tetapi bila ahli keluarganya ditahan di bawah sosma, bagi saya, itu tindakan yang tidak wajar. Dan saya, on my personal level, tidak bersetuju dengan tindakan tersebut. Penahanan tersebut sebenarnya. That is what I have to say. Itu yang saya nak kata. Dan saya dah nyatakan, saya tidak bersetuju dengan penahanan uh, di bawah sosma tersebut. Kalau nak tahan di bawah akta lain, banyak lagi akta yang kita boleh gunakan. Eh? Uh, banyak lagi akta-akta lah lain di bawah kanun kesesaan kita boleh gunakan untuk menahan suspek sehingga 7 tujuh hari even katakanlah kita suspek mereka kalau ada bukti dan sebagainya boleh melakukan pemberontakan dan sebagainya berkemungkinan kita boleh letak sehingga minta extend sehingga 14 hari contohnya maksimum 14 hari kita boleh letak dan siasatan boleh dilakukan namun kita nak letak di bawah sosma yang berkemungkinan dia boleh di extend di extend di extend bagi saya itu bukan satu apa orang kata satu tindakan yang berpaut dan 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 berdasarkan kepada ideologi perjuangan kita selama ini. That's that itu pendapat saya. Habis kat situ. Alright. Haha, <laughs> kes disuki ni. Okey, mahkamah benar permohonan Fahmi batal tuntutan balas Dusuki. Mahkamah Tinggi hari ini membenarkan permohonan Fahmi Fazil untuk membatalkan tuntutan balas yang dikemukakan oleh penceramah uh, Ahmad Dusuki terhadap Menteri Komunikasi. Peguam Asyik Ali Seth Alivi yang mewakili Fahmi berkata, Pesuruhjaya Kehakiman Rosmawar Rozain yang membuat perkhususan itu membenarkan Ahmad Dusuki, memerintahkan Ahmad Dusuki membayar RM5,000 kepada anak guamnya. Mahkamah membenarkan permohonan Fahmi antaranya atas alasan Tuntutan balas Ahmad Dursuki tidak mendedahkan kausa tindakan yang munasabah. Sehubungan itu, keseluruhan tuntutan balas yang dikemukakan Ahmad Dursuki terhadap Fahmi dibatalkan. Mahkamah menetapkan perbicaraan Fahmi terhadap Ahmad Dursuki bermula 6 sehingga 8 April 2026. Uh, Ahli Parlimen Lembah Pantai itu memfailkan saman terhadap Ahmad Dursuki pada 5 September yang lepas yang mendakwa penceramah berkenaan telah menyiarkan kata-kata fitnah yang mendakwa Fahmi Fazil menyalahgunakan tempat beribadah iaitu masjid bagi tujuan kempen belah raya dan bertindak bertentangan dengan titah perintah Sultan Selangor. So, dia macam mana tuan-tuan cerita dia macam ni. Kan masa tu ada kes yang Fami Fazil uh, dikatakan berceramah di dalam masjid. Uh, berkempen dalam masjid padahal tak dibenarkan. Padahal bukan Fami Fazil berceramah. Masa tu ada apa orang kata ada uh, kariah masjid bertanyakan soalan kepada Wabi Fami Fazil. Berkenaan dengan isu apa tah Ada satu isu kementerian lah. So, Fahmi Fazil jawablah sebagai seorang menteri. Bukan ceramah kempen politik pada waktu itu. So, antara yang yang kata ni Papa Gomo. Kalau tak silap saya, Papa Gomo yang dah disaman juga. Dan juga uh, Ahmad Dusuki ni. Ahmad Dusuki pun menyatakan dawaan bahawa dia berceramah berkempen. So, Fahmi Fazil pun samanlah dia. And, uh, hantarlah eh, apa nama, LOD, Letter of Remand. Uh, minta dia minta maaf, tak minta maaf. Okay, saman teruskan saman. Apa yang berlaku, Ahmad Dusuki ni saman balik. <laughs> Dia saman balas Jadi saman balas ini Telah diputuskan di dalam kes ini Bahawa tidak berasas Dan saman itu, balas itu dibatalkan Dan uh, Ustaz Ahmad Rizuki Dikehendaki membayar Fahmi Fazil RM5,000 Kita telah memperoleh kemenangan yang pertama Yeay <laughs> uh, Jangan dan juga untuk rekod eh, Ustaz Ahmad Rizuki juga adalah merek, uh, orang yang telah kalah kepada siapa tuan-tuan? Kepada Ustaz Mujahid Yusuf Rawah kerana juga saman fitnah berkenaan dengan tabung haji. Dan antara sebab kenapa saya buat live dulu sebab tabung haji dan inilah hasil kesan dia memang kaki fitnah dia orang ni tuan-tuan. Ditambah pula dengan geng-geng perikatan nasional ni. Dia nak kritik kerajaan kita tak boleh. Ditambah pula dengan fitnah dan hasutan. Kes mahkamah, kes, kes hasutan mahkamah perintah Papa Gomo tak boleh keluar kenyataan. Mahkamah Kuala Lumpur hari ini memerintahkan Wan, Wan, Muhammad Azri Wan Adris atau Papa untuk tidak mengeluarkan sebarang kenyataan atau komen berkaitan pertuduhan menghasut yang dihadapinya. Hakim Datuk Norin Badarudin membuat keputusan itu setelah membenarkan permohonan pendawan untuk menyimak semula keputusan Mahkamah Session yang menolak permohonan perintah larangan suara atau dipanggil gag order. Yang mana saya pun kena gag order sebab itu saya tak boleh komen tentang kes saya. Kes saya. Perintah larangan bersuara yang dipohon bagi pihak pendakwaan adalah dibenarkan setakat responden tidak membuat sebarang komen atau handaran mengenai perkara tersebut. Dalam masa yang sama, Cik Gubat juga cabar perintah tutup mulut isu kasino di Mahkamah Rayuan. Ini gag order juga. Eh? Ali Penerangan Bersatu, Badul Lesham atau dikenali sebagai Cik Gubat memfailkan permohonan kebenaran Mahkamah Rayuan untuk menyemak keputusan larangan bersuara atau gag order yang dibuat terhadapnya oleh Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur dan juga Mahkamah Tinggi Johor Bahru. Peguamnya, Muhammad Rafiq Rashid berkata, Pihaknya telah memfailkan rayuan menyemak keputusan berkenaan di mahkamah rayuan. Pada kami selepas kita telah pun memfailkan rayuan ke mahkamah rayuan ke atas kedua-dua kes tersebut. Kita belum ada tarikh yang, uh, apa orang kata, uh, untuk kes perbicaraan. So, kalau kita tengok dalam kes ini, mereka nak challenge yang, benda yang picisan lah. Iaitu gag order ni. Uh, saya juga ada dapat gag order tersebut. Saya tak ada masalah. Saya dapat gag order, saya pun terima je lah. Gag order iaitu tidak boleh komen tentang kes yang sedang berlangsung Dalam mana-mana <coughs> kami punya live Ataupun jawapan-jawapan juga persoalan-soalan Sebab itu Itu jawapan kepada Kenapa saya tak respon Bila orang uh, Apa orang kata Kata macam-macam dengan saya uh, <coughs> Dua benda ni Iaitu Jagubat dan juga uh, Apa orang kata uh, Papa gomo juga Telah mendapat arahan yang sama Cuma mereka tak puas hati Mereka lawan Tentang gag order tersebut nah, Benda tu bukan relevan pun nak lawan Habis <coughs> Isham Jalil yang telah dipecat daripada parti UMNO baru-baru ini membuat satu kenyataan. Isham, UMNO terdesak mahu tarik balik pemimpin yang sudah dipecat. Bekas ahli UMNO, Majlis Tertinggi UMNO, Isham Jalil menganggap kesediaan UMNO untuk memberi peluang kepada bekas kemb ahli kembali menjadi parti itu adalah langkah yang terdesak. Menafikan dakwaan bahawa ramai ahli UMNO yang telah dipecat sejak pilihan raya umum lalu cuba kembali ke dalam parti, Isham berkata, ramai ahli UMNO sekarang tidak mahu Mengundi parti itu dalam pilihan raya apatah lagi mereka yang telah digugurkan Katanya kerana parti itu telah tersasar daripada prinsip penubuhannya uh, Di bawah Zahid Amidi Yang membuat parti itu bekerjasama dengan DAP Tambahnya UMNO kehilangan asas sokongan tradisinya kepada parti lain seperti PAS dan Bersatu Kita pasti UMNO tahu fakta-fakta ini okay. Oleh demikian hakikatnya adalah bukan Akad Umi yang menjauhkan diri daripada pembinaan yang pecat Yang mahu kembali kepada UMNO tetapi sebaliknya UMNO yang terdesak mahu akak-akak Umi dan pimpinan kembali ini uh, pimpinan ini kembali supaya UMNO dapat menarik balik sokongan orang Melayu katanya alright so dalam kes ini tuan-tuan eh, saya tak nampak sebenarnya uh, UMNO rasa terdesak nak bawa balik sebenarnya pimpinan ataupun uh, mereka yang telah dipecat daripada UMNO ok tetapi apa yang berlaku adalah UMNO memberi ruang kepada sesiapa sahaja ahli-ahli yang telah dipecat untuk mengemukakan uh, apa orang kata rayuan ok untuk mengemukakan rayuan itu yang penting kenapa tuan-tuan kenapa perlu perkara ini sebab uh, UMNO ada prosedur bukan UMNO saja semua parti ada prosedur prosedur ada sesiapa yang telah dipecat daripada parti dia ada dipecat dia ada digantung digantung dia ada tempoh, dipecat ni dibuang terus sesiapa dipecat daripada parti ada boleh Uh, untuk apa orang kata untuk nak mengemukakan rayuan kembali sebagai ahli uh, tetapi bukanlah automatik kena melalui proses rayuan jadi maksudnya UMNO memberi peluang dan ruang kepada ahli-ahli yang telah dipecat untuk menyertai kembali parti tersebut tetapi bukan bermakna UMNO desperate sebab ruang dan peluang itu ada bermakna sebagai sebuah parti yang demokratik saya rasa bukan UMNO je even PKR sendiri pun kita ada peruntukan tersebut di mana kita tak ada isu kita tidak ada isu untuk memberi ruang dan peluang kepada mana-mana ahli yang untuk dipecat mengemukakan rayuan. Tetapi nak mengatakan, kenapa nak buka rayuan? Sebab ruang undang-undang tu ada. Tapi bukan bermakna kita desperate. Bukan bermakna UMNO desperate. Tak. Sebab ruang dan peluang itu ada. Ruang dan peluang itu ada. Jadi sebenarnya Syam Jalil sebab dia dah dipecat. Mungkin sebab itu dia diberi tawaran untuk kembali lah kot kan. Bila diberi tawaran kembali, dia rasa macam, Alamak, <laughs> ini maksudnya Amno dah desperate nak aku balik ni. Bukan. Bukan macam tu Syam. Dia, dia tak jadi macam tu Syam. Uh, okay. Okay, habis kat situ. Saya minum air dulu. Bismillah. Okay. Alright. Um, Cek, cek, cek. macam delay. Bermula esok, tuan-tuan. Satu kenyataan daripada kementerian MOF. Bahawa tender diesel. Pendaftaran tender diesel kepada mereka yang layak. Akan bermula esok. Okay. Subsidi diesel. Sebagaimana yang saya nyatakan tempoh hari. Bahawa subsidi diesel akan ditarik balik. Subsidi diesel, pengurusan sektor pertanian perlu daftar dengan Geo Agro. Para peta, uh, peta, petani perenak dan pengusaha akuakultur perlu berdaftar dengan sistem pendaftaran Geo Agro Kementerian Pertanian dan juga Keterjaminan Jaminan Makanan. Di bawah program bantuan subsidi madani, budi badani di bawah kategori budi badani, agro, agri commodity. Dia ada dua website, eh, Geo Register, Geo Agro Register KPM sebelum buka permohonan, portal budi madani di portal budi madani.gov.my. Dua-dua website ini belum lagi berfungsi. Dia akan buka pada pukul 12 malam ini. Dia akan buka pada pukul 12 malam ini. So, kenyataan telah dikeluarkan oleh MOF hari ini uh, bahawa subsidi akan disasarkan, subsidi diesel eh, akan mula disasarkan dengan pemberian sebanyak RM200 kepada mereka yang layak. Saya akan bacakan lagi. Dia ada dua, uh, budi agri komoditi dan juga budi individu. MOF pemilik kenderaan diesel boleh memohon subsidi mulai esok. Pemilik kenderaan diesel persendirian bagi individu petani kecil dan juga pekebun kecil komoditi golongan B40 dan M40 di Semenanjung layak memohon bagi sumbangan tunai kerajaan melalui program bantuan subsidi madani atau budi madani mulai esok. Kementerian Kewangan melalui kenyataan hari ini memaklumkan pemilik kenderaan diesel persendirian berdasarkan kriteria tertentu boleh membuat permohonan. So kriterianya ialah eh uh, uh, kedua-dua kategori layak disalur budi merdani sebanyak RM200 sebulan seiring dengan pelaksanaan penyasaran subsidi, uh, subsidi diesel. Kementerian Kewangan memaklumkan pesanan itu susulan perutusan Perdana Menteri pada minggu lepas berhubung keputusan jemaah untuk melaksanakan penyasaran subsidi diesel membabitkan pengguna di Semenanjung Malaysia. Semenanjung saja eh di Sabah Sarawak tidak ada. Uh, dia melibatkan sari, uh, apa orang kata pemohon merupakan dia kategori kelayakan dia untuk budi individu ialah warga negara Malaysia kenderaan ada kenderaan diesel persendirian yang berdaftar dengan jabatan JBJ di bawah selain kenderaan mewah di bawah usia 10 tahun selain itu mempunyai cukai jalan yang aktif dan pendapatan tahunan individu atau pasangan berjumlah 100,000 dan juga ke bawah Setiap permohonan akan disemak silang dengan LHDN bagi mengecualikan pemilik kenderaan mewah di bawah usia 10 tahun dan individu berdepatan T20 menurut kenyataan itu. Okey, so dia ada dua tuan-tuan eh. Kalau dalam hal ini, dia ada agri komoditi dan juga dia ada budi individu. Agri komoditi ni untuk apa beza dia? Ha, ni tengok video ni, nanti saya akan buat satu short video tentang benda ni. Dia ada agri komoditi dan juga dia ada budi individu. Okey. Alright, apakah itu? Saya pergi agri komoditi dahulu. Okay. Budi agri komoditi, apakah itu budi agri komoditi? Uh, sumbangan tunai kerajaan daripada pelaksanaan program penyasaran subsidi kepada petani kecil sama ada tanaman, akukultur, ternakan dan juga pekebun kecil, sawit, getah, koko, lada dan kernaf di semenanjung Malaysia yang berdaftar dengan KPKM atau Kementerian Peladangan dan Komoditi. Yang ni mereka berdaftar sama ada petani ad kecil ataupun pekebun kecil. Siapakah layak? Okey, um, bagi kategori okey, bagi kategori pertanian, petani, peternak yang terlibat dalam aktiviti tanaman, ternakan dan akuakultur layak. Pesawah dan nelayan tidak terlibat untuk penyasaran subsidi diesel fasa pertama ini. Pesawah dan nelayan tidak terlibat. Subsidi sedia ada akan diteruskan. Maksudnya, pesawah dan nelayan akan tetap dapat subsidi. Buat masa ini, fasa pertama. Eh. Fasa pertama ni hanya untuk mereka yang bertanam dan menternak. Bagi kategori perdagangan pula, pengusahaan pertanian termasuk pe pekebun kecil, getah, koko, ladang dan lada dan juga kernah layak memohon. Kriteria bantuan uh, diesel sektor pertanian dan perlawangan adalah seperti berikut. Petani kecil, warga negara Malaysia, individu atau pertubuhan yang berdaftar di bawah KPKM uh, di bawah pautan yang ini ya. nanti akan ada pautan tersebut uh, berdaftar di agensi di Jabatan Pertanian, Ternakan uh, Jabatan Veterinar dan sebagainya sektor akukultur individu pertubuhan yang merupakan pengusaha atau petani berskala kecil uh, yang aktif yang menjana nilai jualan pertanian tahunan RM50,000 sehingga RM300,000 dan ini individu dia ada budimadani.gov.my untuk pekebun kecil, warga negara Malaysia, individu, dia ada punya kriteria. Di mana keluasan sawit uh, 4.5 hektar ke bawah, getah 4.5 hektar ke bawah, koko, lada dan kernaf keluasan 2.5 hektar ke bawah. Dan pendapatan tahunan 50 sehingga 300 ribu ringgit. Yang ini boleh uh, madani. Eh? Adakah petani pekebun kecil tidak memiliki kelayakan diesel layak mendapat budi? Layak sekiranya memenuhi kriteria seperti petani kecil atau pekebun kecil di atas yang berdaftar dengan je. Kalau dia tak ada kenderaan diesel pun, jenis diesel, dia layak juga. Saya merupakan pekebun kecil di bawah Felda, Felcra dan Risda. Adakah juga layak? Pekebun kecil tersusun di bawah Felda, Felcra dan Risda tidak layak untuk bantuan budi agri-komoditi agri kerana kerajaan akan menyalurkan subsidi diesel dan bantuan terus kepada pihak Felda, Felcra dan juga Risda. Okey? Bilakah permohonan itu akan dibuka? Pada esok hari. Malam ni ke 12 dah boleh lah. Iaitu budimbadani.gov.my Adakah dilakukan secara manual? Pendaftaran hanya boleh dilakukan dalam talian. Jadi YBYB, parti-parti politik bantu kawasan-kawasan anda yang mana mungkin tak ada internet, kurang internet ataupun orang yang tak pandai. Berapa, berapa lamakah proses kelulusan? Semak butang status. Bagaimanakah cara untuk saya layak menyemak sama ada saya layak atau tidak? Boleh email atau nombor telefon yang sebagaimana yang tertera ini. Ataupun email yang tertera inilah. Bagaimana mengenai status bantuan budi? Semak status. Okey. Bilakah tarikh pembayaran? Tarikh pembayaran ini. Maklumat berkenaan. Semak status. Adakah Apakah kekerapan pembayaran budi akan dirasakan secara bulanan? Dan tarikh pembayaran akan dimaklumkan kepada pemohon nilai di semasa ke semasa. Okey. Maksudnya dia boleh tetap bulan lah. Sekiranya saya tidak mempunyai bank account, apakah yang perlu saya lakukan? Maka perlulah pergi ke bank mana-mana cawangan BSN untuk menerima pembayaran secara tunai. Jika saya lewat mendaftar daripada tarikh permohonan dibuka, adakah saya ter layak terima budi agrokomi agro agro atau bulan sebelumnya? Tidak. Dia hanya untuk bulan yang diluluskan sahaja. Pendapatan kasar tahunan saya daripada hasil jualan 49000. Adakah saya layak? tidak layak kerana julatnya mestilah di antara 50 ke 300 ribu. Namun pemohon boleh mengemukakan permohonan rayuan. Pendapatan tahunan kasar saya adalah 350 ribu. Adalah layak? Tidak layak. Kerana lebih daripada perkara itu namun boleh membuat rayuan. Apakah jenis bantuan yang akan diterima? Pemohonan akan dapat RM200 dikreditkan kepada akaun bermula Jun 2024. Adakah rayuan boleh dibuat sekiranya pemohonan tidak diluluskan? Boleh. Kan? Apakah justifikasi? Kenapa nak tetapkan di antara RM50,000 ke RM300,000? Kriteria pendapatan kasar tahunan petani kecil dan juga pekebun kecil ditetapkan RM300,000 adalah selari dengan definisi rasmi pengusaha mikro iaitu meraih pendapatan kasar sehingga RM300,000. Bagi kasar tahunan minima ditetapkan RM50,000 bagi memastikan individu yang mengistirahkan diri merupakan petani kecil atau pekebun kecil dan bukan individu yang memiliki tanaman pertanian untuk kegunaan sendiri sahaja. Okey, pendapatan kasar tahunan minimum yang ditetapkan juga mengambil kira hasil petani sepenuh masa 4000 sebulan. Tak pasti boleh hubungi nombor ini. Uh, last sekali untuk budi individu uh, yang ni untuk individu uh, individu tadi tu untuk siapa yang ada ladang dan sebagainya budi individu hasil tunai kita kata uh, bila akan dibuka esok hari Syarat dia warga negara Malaysia, uh, pendapatan individu atau pasangan kurang 100,000 dan memohon secara talian di bawah bumi, bumi budi madani. Apa kriteria kenderaan? Yaitu kenderaan mesti diesel, lesen kenderaan motor aktif, kenderaan diesel diisytihar di Semenanjung Malaysia dan berdaftar menggunakan nombor MyCard. Kriteria tambahan tidak layak, motosikal diesel uh, sorry motosikal diesel tak layak, kenderaan diesel pencen bagi syarikat tidak layak. Kenderaan mewah di bawah 10 tahun tidak layak. Kena berdaftar sebagai e-hailing tidak layak. Caravan, motorhome, van persiaran dan bas persiaran tidak layak. Sebab dia ada, dia ada bantuan lain. Bagaimana cara menyemak? Pergi ke budimadani.gov.my dan wang tersebut akan di, dimasukkan ke dalam akaun seawal uh, Jun. Awal Jun. Eh? Pada awal Jun, sekiranya diluluskan. Dan alah ha, dah diluluskan, maka akan dimasuk. masuk. Okey. So dia ada cara dia masuk ke dalam Budi Madani dalam tu nanti ada FAQ ni kan. Ah ha, banyaklah soalan ini. Okey, tuan-tuan boleh tengok sendiri. Alright, ha, itu dia tadi. Ah ha, penerangan sikit tentang penyelarasan subsidi diesel dan insya-Allah ha, malam ini pukul 12 kejap lagi ating 10 minit Budi Madani ha, Budi Madani. Budak boleh buka Uh, Budi Madani ni dah buka Tonton boleh pergi sendiri Saya rasa pukul 12 ni start lah Dia akan on Kalau tak pun Esok dia akan on untuk pendaftaran Maka siapa yang tak kerti Bolehlah bantu untuk pendaftaran Hanya di Semenanjung Malaysia saja Sabah Sarawak Terkecuali Baik Terima kasih yang share 51 orang pun share eh. Terima kasih uh, 5-6 yang menonton kita pada malam ini Alhamdulillah uh, Itu dia tadi daripada saya Sejak lebih dah kita bersiaran Saya mohon maaf kalau ada kekurangan Dan insyaAllah kita jumpa lagi. Penat, penat tu tetap penat. <laughs> selamat malam, selamat istirahat. Yang penting, lawan. Tetap lawan. Salam.